Bukan, ni restricted area tau. Yang ini, Min jangan bagi dia masuk sini eh. Jangan bagi dia kencing semua kat sini tau. Eh Min, eh? Ha, ini kawasan ni Min jangan bagi dia eh. Eh, nanti Baba masakkan ayam untuk Min. Ini kawasan-kawasan ni semua Min jangan bagi dia masuk. Kucing tu jangan bagi kucing tu masuk sini. Tahu? Nama dia Baba tak tahu lagi. Eh? Ha, area ni je Min boleh belasah dia. Eh? Belasah jangan teruk-teruk sangat lah. Tak mahu sampai darah-darah. Bengkak-bengkak je tak apa. Ha, duduk situ je. Duduk situ. Yang kawasan ni tak boleh. So dia main kat depan je. Eh? Min, ingat tau ni. Kawasan ni semua tak boleh. Kawasan ni semua tak boleh. Eh, Min jaga sini. Eh, ha. Okay? Eh, ha, ni kebun Mama, nanti Mama marah. Tahu? Jangan dia lebih-lebih, Min kejar dia. Kawasan-kawasan ni je Min kejar dia. Eh? Okay, bye. Saya nak bagi makan. Dan... kan dah kena mal. Minat. Video tadi cantik ya. Terima kasih. Sudah balik.